Boleh saya teruskan? Iya. Apakah pendapat Ustaz tentang Ikhwanul Muslimin dan Said Qutb? Saya tidak pernah mengkafirkannya. Tetapi orang Islam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbi, wa dhalika adhaful iman. Apabila orang Islam melihat kemungkaran, adalah ubah dengan tangannya, kalau tidak mampu dengan mulutnya, kalau tidak mampu dengan hatinya, itulah yang paling lemah imannya. Semua tokoh-tokoh Ikhwan Muslimin bukan maksum, bukan nabi, bukan malaikat, ada kesilapannya. Jadi kesilapan-kesilapan ini kami datang untuk membetulkannya. Kerana ada dalam satu hadis Bukhari, man sanna sunnatan sayyi'atan fa'alaihi wizruha wa wizru man amala biha ila yaumil qiyamah. Siapa mencontohkan sunnah yang buruk, yakni yang boleh membawa dosa, maka baginya dosa dan orang-orang yang mengikutnya sampai hari kiamat. Maka kesilapan-kesilapannya kami bangun untuk membetulkannya. Yang ini silap, terutama di segi akidah. Bukankah manusia bila mati, pertama sekali dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala akidahnya, kedua baru amalannya. Bagaimana kalau kita lihat di dalam tafsir-tafsir Said Qutb yang begitu banyak yang bertentangan dengan akidah, kita betulkan. Apakah kita menghina dia? Tidak. Itu kewajiban kita membetulkannya supaya dia di alam barzah insya-Allah dapat kerahmatan. Mungkin dia tidak sengaja dalam hal-hal seperti ini, kerana dia bukan seorang ulama tetapi penulis. Sehingga dia mengatakan bukan tafsir fi dalalul Quran, itu tulisan, bukan tafsir. Yang kita mengatakan tafsir kenapa? Sebab ada beratus kesilapan di dalam buku tafsir fi dalalul Quran. Bila dibetulkan bukan menghina, bila dibetulkan bermakna kita menyelamatkannya. Tetapi bagi orang yang tidak faham, seolah-olah apabila menyentuh Ikhwanul Muslimin, tidak boleh disentuh. Makanya bagi kita, apabila Ikhwanul Muslimin manhajnya selamat, kita katakan selamat. Kalau manhajnya tidak selamat, kita jelaskan manhaj yang selamat. Apa itu manhaj yang selamat? Manhaj yang selamat adalah manhaj salaf. Saya ada tulis satu kitab Ikhwanul Muslimin dan Ikhwanul Muflisin. Di situ saya bukan mengkafirkan Ikhwanul Muslimin, tidak, sekali tidak. Sebab kita bukan jamaah takfir. Mengkafirkan orang yang belum layak dikafiri, kekafiran itu akan terpantul kepada yang si penuduh. Kita bukan jamaah tadlil yang suka menyesatkan orang. Kita bukan jamaah tabdi' yang suka membid'ahkan orang. Kita bukan jamaah tafsik yang suka memfasikkan orang. Kita jamaah salafi. Tugas para salafi adalah berdakwah dengan hujjah yang jelas. Wa ma 'alaina illa al-balaghul mubin. Balagh mubin, dengan bayan. Setelah ditegakkan hujjah, beri bayan. Jadi kesilapan-kesilapan, jangan kita katakan bahawa Ikhwanul Muslimin satu golongan yang maksum. Jangan kita katakan Ikhwanul Muslimin adalah golongan salafi yang paling selamat. Subhanallah. Ada satu akidah di dalam Islam namanya ghalau. Ghalau membawa kepada kesyirikan. Sehingga ahli kitab dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum. Wahai ahli kitab, kamu jangan galau dalam agama kamu. Yakni galau kepada siapa? Kepada pemimpin-pemimpin di antaranya. Pemimpin diangkat, ditakdiskan, sehingga pemimpin ini dikatakan tidak punya salah. Jadi bertelitilah antum apabila menilai pemikiran seseorang, dan anda katakan taghut yang di antara terdapat di permukaan bumi adalah pikiran. Jadi dikatakan ahlil hawa. Dan lihat ya, ada manusia yang menyembah hawa nafsunya. Bagaimana manusia menyembah hawa nafsunya? Quran mengatakan, dua kali disebut ayat ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, dan yang satu lagi afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah kamu lihat orang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya? Bagaimana menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan? Itu fikrah-fikrah yang bertentangan dengan Quran, tetapi kita terima sedangkan kita tidak tahu isi Al-Quran. Jadi ulama-ulama salaf membetulkan fikrah Ikhwanul Muslimin bukan untuk menjatuhkannya, tetapi untuk menyelamatkannya, supaya orang-orang yang dikatakan tokoh-tokoh Ikhwanul Muslimin ini yang sudah pulang ke sisi Tuhannya mendapat kerehatan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, soalan ini banyak disoalkan kepada saya. Rasulullah SAW menggariskan garis yang banyak di tepi, garisan yang lurus. Khatta Rasulullah SAW khattan tawilan, satu khat, satu garisan. Wa an yaminihi wa an yasarihi khututan tawila. Sebab kita mesti ingat,
Ramai orang mengatakan ahli sunnah wal jamaah sekarang. Anda katakan, saya pernah tengok satu stiker Syiah mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Sufi yang pahaman bermacam-macam, sehingga saya pernah dengar di Singapura orang Sufi ini berdoa setelah tahlil, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Abdul Qadir Jailani aghithna, ya Yasin, ya Yasin, ya bi barakati Yasin. Apa hukumnya Ustaz? Syirik akbar, begitu Ustaz? Syirik akbar. Yang diseru siapa? Orang mati. Anda katakan di antara yang jadi tagut roh. Roh-roh orang yang sudah mati kalau diseru, sebab innaka la tusmi'ul mauta. Allah mengatakan kamu semua tidak boleh jadikan orang mati itu mendengar. Dan orang mati kalau diseru tak boleh turun, walaupun Abdul Qadir Jalani, walaupun Nabi Muhammad, kerana min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Orang yang mati itu di alam barzakh. Dia tidak boleh keluar kecuali di hari kebangkitan. Bagaimana kita seru? Subhanallah. Jadi kita perlu meneliti dengan disiplin ilmu. Jangan kita menghukum sesuatu, menghukum seseorang, menghukum kumpulan, menghukum jamaah, menghukum siapapun tanpa ditegakkan hujah terlebih dahulu. Iqamatul hujjah dulu. Tegakkan hujjah dulu. Tabayun, berilah penjelasan, baru kita berhukum. Jadi telitilah tulisan-tulisan yang ditulis oleh para ulama salafus saleh, di antaranya bin Baz, Al-Albani, Syekh Utsaimin tentang jamaah ikhwan muslimin, antum dapat jawabannya. Tapi jangan taklid, kerana di antara yang membawa kepada kesyirikan taklid, sebagaimana Adi bin Hatim menemui Rasulullah SAW, dipakainya satu cross, gelang. Kata Rasulullah SAW, "Itrah ya Hatim, buang berhala yang di leher kau ya Hatim." Maka dibacakannya ayat, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah." Mereka menjadikan arbab dan ruhban mereka Tuhan selain Allah, yang disembah. Adi mengatakan kami tidak sembah, kerana Adi menyangka bahawa penyembahan itu rukuk dan sujud. Rupanya taklid buta. Taklid buta boleh membawa kepada kesyirikan. Dan Imam Syafi'i dalam kitabnya mengatakan bahawa taklid buta satu daripada penyebab kesyirikan. Apa itu taklid buta? Terima saja tanpa dikaji. Ketua agama Yahudi dan Nasrani mengatakan ini halal, Allah mengatakan haram, tapi yang diikut siapa dia? Ketua agamanya ruhban dan arbab. Ini syirik. Maka dalam hal disiplin ilmu, kembalilah kepada Al-Quran, kembalilah kepada hadis, dan fas'alu ahlad dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada pakar-pakarnya jika kamu tidak mengetahui. Siapa pakarnya? Ahli ilmu, ahli Al-Quran dan ahli hadis, ahli fiqh. Jadi kalau mereka mengatakan begini begitu hukumnya, ya kita katakan itulah yang paling benar. Ya. Jadi Allah alam, sebenarnya persoalan ini adalah persoalan yang terlalu kontroversi dan terlalu macam-macam boleh jadi. Makanya saya rasa setakat ini saja. Ya Ustaz.